Ini esok belanja makan. Lunch. Sebelum sebelum pergi India. Okay. So you hang up. Apa? Tadi cakap apa? Tadi line dia seinggit sikit. Apa, Be? Wong Bayar apa? Tomel. Fun, apa? Besok Apa? belanja makan. Apa? Besok sebelum pergi pergi tu sebelum nak makan hari-hari ini makan nan tu belanja lu. Esok kita petang pergi steamboat dulu. Wah, lawe. Esok. Esok. Memang bodoh lah. Bodoh, Merlin. Bodoh. Hahaha, 哎，讲到亲自我就 more like。